Baik, kita boleh mulakan Surat Taubah atau disebut Suratul Bara'ah. Ayat 103. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ambillah oleh engkau min daripada amwalihim harta mereka, sodakotan sebagai sedekah, tutahhiruhum, ia membersihkan akan tutahhirukum, engkau, ya, balik kepada Nabi, engkau bersihkan akan mereka, wa tuzakkihim, dan engkau sucikan akan mereka, biha, dengannya, wasolli, dan doakanlah oleh engkau, dan doakanlah oleh engkau, alaihim, atas mereka, inna, sesungguhnya, solataka, doa engkau, sakanun, jadi satu ketentraman, lahum, bagi mereka, wallah, dan Allah, sami'un, amat mendengar, alim, lagi amat mengetahui. Ayat 104. Alam, adakah tidak, ya'lamu, mereka mengetahui, annallaha, bahwasanya Allah, wa, dia, yakbalu, ia menerima, at-taubata, akan taubat, dari ibadihi, hamba-hambanya, wa ya'khudhu, dan ia mengambil, as-sadaqat, akan sedekah-sedekah, wa annallaha, dan bahwasanya Allah, wa, dia, at-tawwabu, yang maha menerima taubat, ar-rahim, lagi maha penyayang.
Baik, ya, saya mak semula. Ayat 103 ya. Huz min amwalihim sodakotan. Ambillah oleh engkau daripada harta-harta mereka sebagai sedekah. Dalam bracket boleh letak zakat. Ya. Sebab ya, dalam Quran juga kadang ya, zakat disebut dengan perkataan sodakoh. Ya. Jadi kalau diambil secara wajib, maknanya itulah zakat. Ya. Sekiranya diambil ya, atau diberikan secara sukarela, itu maknanya sodakoh. Jadi ya, kalau suruh ambil harta-harta itu ya, maknanya itu merupakan sedekah, yang dimaksudkan ialah zakat ya. Mana 1/3 ya, daripada ya, harta mereka suruh dikeluarkan zakat. Apa tujuan zakat ni? Atau apa ya, kelebihan sedekah ini? Sebenarnya sedekah dan zakat ini tutahhiruhum, ya, engkau bersihkan akan mereka. Jadi ya, harta yang tidak dikeluarkan zakat ya, dianggap sebagai kotor, masih bergelumang dengan kotoran. Tapi bila dikeluarkan zakat, maka ia sudah dapat dibersihkan. Bukan itu saja, watu zakihim, dan kau sucikan ya akan mereka. Dapat mensucikan ya, dosa-dosa mereka. Itu ya, bila kita pahami yes, zakat yang wajib, sedekah yang sunat, ya, sebenarnya ia bukan saja dapat ya, membersihkan ya, tetapi juga dapat mensucikan diri ya, dengan itu ya, dengan mengeluarkan zakat. Terkadang ya, ada orang yang ya, mengidap sakit yang lama. Jadi ya, maka ya, pada masa itu ya, dia banyakkan bersedekah. Maka ya, insya-Allah dengan sedekah tadi ia dapat menghapuskan ya, kesalahan-kesalahan ataupun dosa-dosa, sehingga terangkat ya, mani ujian itu Allah angkatkan ya, sehingga ia mendapat kesembuhan. Terkadang ada kait mengait ya, kita kadang tak faham ya. Kita ingat dengan kita ya, berlaku bakhil ya, maka itu satu kesenangan buat kita ya, tetapi kita tidak tahu ya, kalau kita bakhil ya, Allah lebih mengetahui caranya untuk memaksa ya, supaya kita ya, mengeluarkan ya, harta itu ya, sama ada dengan ya, menguruskan hal-hal yang tidak penting, ataupun terpaksa mengeluarkan juga harta itu dengan hal-hal yang terpaksa dikeluarkan. Apa puncanya? Ya, kerana kita bakhil. Jadi ada jalan Allah Ta'ala memberikan ya, paksaan, sehingga kita terpaksa mengeluarkan, tapi bukan berarti zakat atau bukan berarti sedekah, tapi itu adalah paksaan yang berupa balasan kerana kita bersifat bakhil. Ini ya, kalau kita fahami ya, bahawa
Ya, sedekah itu banyak menggugurkan dosa-dosa, kesalahan-kesalahan. Ya. Dan dapat menghapuskan juga, ya, dan menjadi juga kifarah, ya, buat kita. Ada, ya, masih saya teringat, ya, satu kisah ni orang tua ni, ya, dalam satu majlis perkahwinan, orang tua ni dia yang menasihatkan orang tua, bukan yang menasihatkan orang tua, yang dinasihatkan orang muda. Ya. Orang muda ni tak makan lauk-lauk yang ada, tak makan. Jadi orang tua ni perhatikan, kenapa tak ambil lauk? Jadi tanyalah, kenapa tak ambil lauk? Makan nasi putih, ya, dengan, ya, adalah kuah lemak macam tu, ya. Yang lain tadi makan. Apa dia punya jawab? Ya, dia kata, saya tak boleh makan. Saya kalau makan memang tak boleh duduk diam. Ya, habis keluar air gatal daripada badan. Ni, macam kita bawa peluk. Ya, tapi peluk tu gatal. Macam itulah. Tak dapat nak duduk nanti. Ya. Muda lagi orangnya. Ya. Yang menasihatkan, yang tanya ni orang tua. Ya. Lalu dah habis makan tadi, ya, sembang-sembang, disambung lagi, orang tua disambung lagi. Apa masalah kau ni? Ya. Lama ke mengidap ni? Dah lama dah, macam-macam ubat dah, kata. Ya. Kalau ubat sapu ni dah macam-macam ubat sapu dah. Ya. Kalau doktor nasihatkan dah macam-macam nasihat doktor diikut, tak jalan juga. Ya. Jadi, ya, orang tua ni, ya, dia kata apa? Dia tanya, kau pernah ke, ya, bunuh orang? Besar tu, pernah ke bunuh orang? Ya. Kata dia, jauh sekali tak ada, kata dia. Ya. Habis pernah ke kau aniaya anak yatim ke? Ya. Kata dia, tu pun tak ada. Bela anak yatim pun tak ada. Ya. Agak-agak lah, kalau kau ingat lah, kau yang terasa-rasa apa yang rasa macam engkau masih terganggu kat fikiran yang kau lakukan sesuatu yang tak boleh nak lupa. Macam itulah bahasa orang tua ni. Kata dia, yalah dulu, ya, saya berjiran dengan tetangga ni, ya, dia tak jaga dia punya ternakan dia, tak jaga lembu dia, habis tanam-tanaman, ya, saya punya kebun, ya. Jadi, ya, hati tu sakit je, ya. Sebab, ya, ternakan dia tadi tambat, ya, dibiarkan, ya, dah tanaman-tanaman kita habis je, tak dapat nak buat apa. Jadi di situlah terus terang, kata dia, saya diam-diam, saya gali dalam-dalam, lepas tu, ya, saya tarik lembu tu masuk dalam lubang tu, tanam hidup-hidup, ya. Tanam hidup-hidup lembu tu, ya. Ikutkan hati dia tu, dia buat macam tu. Dia ceritalah untuk, itulah agaknya, ya, Tuhan nak bayar, ya, kifarahkan kau ni macam ni, ya. Nak memberikan kifarah kepada engkau macam ni, ya. Kemungkinan, kata orang tua ni, ya. Sebab engkau dah aniaya binatang ni. Binatang ni tak salah, yang salah tuan dia, tapi engkau dah aniaya binatang ni, ya. Jadi macam ni lah, ya. Benda ni dah lepas. Jadi saya syorkan, ya, engkau bawa, ya, pisang ke masjid selama 40 kali Jumaat. Biasa kalau Jumaat ni orang-orang bawa buah pisang ni rasanya tak pernah tak habis, ya. Jadi ramai orang musafir yang menyinggah-nyinggah ni, ya, kalau seorang ambil, ya, satu ya, habis satu tandan, ya. Satu tandan habis. Jadi, ya,
dia tak banyak lah, maknanya kos tu tak besar. Hanya kau ya bawa pisang tu letak ya dekat masjid hari Jumaat ya, sebab ramai orang yang akan makan ya, dan niatkan masa itu, ya Allah, jadikanlah ini sebagai kifarah diriku. Niat ya, niat macam tu ya, engkau letakkan dekat masjid ya, engkau niat, ya Allah, jadikanlah ini kifarah diriku ya. Maka diikutlah ya, mengikut ceritanya, diikutlah arahan orang tua ni ya. Jadi ya, setelah ya, belum sampai 40 hari, 40 Jumaat lah ya, dia kata dia punya penyakit tu ya, kering hilang ya. Kemudian ya, sampailah diteruskan sampai ya 40 hari, 40 Jumaat tu ya. Kalau nak buat lebih lah, buatlah. Jadi tengok, jadi di situ pun kita dah nampak satu gambaran bahawa kita sedekah itu juga menjadi satu kifarah penghapus kepada kesalahan-kesalahan atau dosa-dosa kita. Jadi ya, ambillah pengajaran itu ya, ada baiknya ya. Itu dikatakan bahawa sedekah itu boleh membersihkan, mensucikan ya. Tapi ya, pandangan saya lah, memang kalau Jumaat tu, kalau pisang tu dia tidak, kita tak terasa haus ya, ataupun makan tak tercekik ya. Jangan yang lain-lain kadang ya, menyusahkan. Contoh buat nasi lemak. Buat nasi lemak sudah tentu nak basuh tangan, nak apa itu ni ya. Banyaklah nak dilakukan ya. Tapi ada juga lah masjid-masjid saya tengok macam di Ceras ya, dia bawa nasi lemak ya. Banyak dibawa nasi lemak, dia ramai juga ya, kebetulan dekat dengan sekolah, budak-budak sekolah ni ya, datang situ makan ya, memang habislah nasi lemak ya. Kalau pernah berlaku di Serdang pula ya, di Serdang tak payah tak cakap masjid dia lah ya, di Serdang ya. Jadi ya, agaknya adalah penceramah ni, dia kata apa ya, asyik-asyik ke masjid bawa pisang. Ingat ni orang masjid ni ya, orang atas-atas ke? Maksud orang atas-atas ni maknanya monyet lah ya. Monyet lah ya, adalah penceramah macam tu ya. Dia kata ya, bawalah yang lain-lain ya, jangan ambil pisang ya, kata dia ya. Jadi ya, minggu berikutnya betul pisang tak ada, yang ada apa? Telur ya. Orang bawa telur masak ni ya. Jadi ramai juga yang makan telur tu, tapi tercekik-cekik lah nak minum apa, air tak ada, gugup air-air je lah ya. Jadi telur pun tak kena ya. Kita jadikan kita tercekik, haus ya. Jadi pisang tu melegakan. Jadi dia kadang penceramah ni pun nak kena jaga mulut jugalah ya. Biarkan selama ni pun orang letak pisang pun habis ya, tak ada komplain pun. Ini penceramah boleh komplain, boleh cakap macam tu. Tu nak kena jagalah mulut tu ya. Orang dah ikhlas bantah macam tu, dah okey lah, jangan dikomplain ya. Kalau letak kurma lekit-lekit semua tangan, pisang tak melekit pada tangan ya. Okey ya, kita teruskan lagi. Wasalli alaihim. Salli ni daripada bukan selawat, solat ya. Jadi apa makna solat? Selalu kan orang tanya, apa makna solat ya, solat itu ialah doa. Makna solat dalam kamus doa ya, pada syarak ialah perbuatan yang dimulakan dengan takbir, disudahi dengan salam. Itu pada syaraknya ya. Tapi kalau makna lughah ni bahasa, apa makna solat? Solat doa. As-solat tu doa
Solat itu doa. Jadi sholli ni fi'il amar. Ya. Doakanlah oleh engkau alaihim atas mereka. Mana biasa Nabi kalau orang tu sudah membayar zakat contohnya, Nabi akan doakan. Apa doanya dalam hadis? Allahumma sholli alaik. Allahumma sholli alaik. Ya. Wahai Allah, berilah keberkatan. Jadi sholli di situ dengan makna berkat, keberkatan dalam doa tu. Wahai Allah, berilah keberkatan ke atasnya alaihi. Ataupun semoga Allah memberi keberkatan ke atas engkau. Jadi itu doa Nabi doakan. Lepas dia membayar zakat contohnya, Nabi akan doakan demikian. Inna solataka sakanun lahum. Sesungguhnya doa engkau ni solat. Solawatah, solat. Ini mana doa? Sesungguhnya doa engkau ni Nabi, jadi satu ketenteraman, sakanun, sakinah. Daripada kata sakinah kita dengar ketenangan, ketenteraman, lahum bagi mereka. Jadi bila dapat doa daripada Rasul, satu rasa yang paling seronok dalam jiwanya. Rasa satu ketenangan buat dalam jiwa dia. Wallahu samiun alim, dan Allah amat mendengar lagi amat mengetahui. Janganlah kita ambil ringan tentang sedekah, tentang zakat. Sebenarnya hal ini ada membawa kebaikan kepada diri kita dan harta kita. Tapi orang tidak memahami. Sebab agama samawi, agama langit, mana ada tinggalkan dua perkara ni, aqimus solat wa atuz zakat. Dirikanlah solat dan tunaikanlah zakat. Jadi dua perkara ini kan bergandingan, hablum minallah, hablum minan nas. Hubungan dengan Allah, hubungan dengan manusia. Wallahu samiun alim, dan Allah amat mendengar lagi amat mengetahui. Alam ya'lamu, adakah tidak mereka mengetahui, annallaha, bahwasanya Allah, wa yaqbalu taubah, dia menerima taubah, ia menerima akan taubah. Maknanya Allah, dia tak tahu ke yang Allah menerima taubat? Itu soalannya. Adakah dia tak tahu, tak mengetahui bahwasanya Allah tu menerima taubat an ibadi, dari hamba-hambanya? Bertaubatlah kepadanya. Wa ya'khudhu shadaqat, dan ia mengambil akan sedekah ataupun zakat. Allah ambil. Dan Allah terima, dan Allah juga tidak menerima. Mana yang ikhlas tu Allah terima. Itu Allah akan menerima yang ikhlas. Wa annallaha wa tawwabur rahim, dan bahwasanya Allah dia Maha menerima taubat lagi Maha penyayang. Bagi kita sambung lagi ayat seterusnya. Wakul, dan katakanlah oleh engkau, i'malu, beramallah olehmu, fasayara, maka bakal ia perlihatkan, Allahu, oleh Allah, amalakum, akan amalan kamu, wa rasuluhu, dan rasulnya, wal mu'minun, dan orang-orang yang beriman.
wasaturadduna, dan bakal kamu dikembalikan. Penambahan dia sin tu ya. Sin tu penambahan, sa tu makna bakal. Jadi fi'ilnya turadduna tu majhul. Ya, kamu dikembalikan. Macam satu hadis yang menyebut kalimah ni, ya, perkataan raddun. Ya, man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddun. Barang siapa beramal satu amalan yang bukan perintah kami, kata Nabi, maka ia ditolak. Jadi raddun tu tolak atau kembalikan. Maknanya dikembalikan kepada yang mengamalkan. Allah tak terima. Jadi amalan tu, amal ibadat tu, biarlah amal ibadat yang Nabi perintahkan. Yang Nabi tak perintahkan kita buat, semua tu dikatakan raddun. Ya, ditolak, makna ditolak ataupun makna dikembalikan semula kepada yang beramal. Allah tidak terima. Baik, sambung lagi. Ila, kepada alimil ghaibi, yang mengetahui yang ghaib. Wasyahadah, dan yang terang. Fayunabbiukum, maka ia khabarkan kepada kamu. Maka ia khabarkan kepada kamu. Bima, dengan apa yang kuntum, adalah kamu, tak malun, kamu kerjakan. Ayat 106. Wa akharuna, dan orang-orang yang lain. Murjauna, orang-orang yang dipulangkan. Orang-orang yang dipulangkan. Li amrillah, kepada urusan Allah. Imma, sama ada, yu'azibuhum, ia azab akan mereka, wa imma, dan sama ada, yatubu, ia menerima taubat, alaihim, atas mereka. Wallah, dan Allah, alimun, amat mengetahui, hakim, lagi amat bijaksana. Baik, saya masuk mula ya. Waqul, dan katakanlah oleh engkau. Engkau ni Nabi, suruh mengatakan kepada manusia. I'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Yang beramallah olehmu, maka bakal ia perlihatkan oleh Allah akan amalan kamu. Wa rasuluhu, dan rasulnya, wal mu'minun, dan orang-orang yang beriman. Wa saturadduna, dan bakal kamu dikembalikan, mana pada hari kiamat besok, dikembalikan ila alimil ghaibi wasyahadah, kepada
yang mengetahui yang gaib dan yang terang, yaitu Allah. Fayunabbiukum, maka ia khabarkan kepada kamu, bima kuntum ta'malun, dengan apa yang adalah kamu kerjakan. Ya, maknanya di dunia lakukanlah. Ya. Lakukanlah sekehendak kamu apa yang kamu nak lakukan. Nanti Allah akan perlihatkan amalan kamu. Ya, pada hari kebangkitan besok, ya, Allah akan perlihatkan amalan kamu. Di dunia buatlah, ya, berlakunlah apa yang kamu lakukan. Ya. Nanti di akhirat, ya, Allah akan perlihatkan lakonan kamu. Wa akharuna, dan orang-orang yang lain. Dan orang-orang yang lain. Murjauna, orang-orang yang dipulangkan. Atau bahasanya, dia ditangguhkan. Li amrillah, kepada urusan Allah. Maknanya, ada yang lain, ya, yang mereka ini, ya, tidak mengikut berperang, tapi, ya, mengikut ceritanya, ya, mereka ni tak ada 3 orang, ya. Murarah, ya, Murarah bin Rabi', Ka'ab bin Malik, Hilal bin Umayyah, ya, ada 3 orang. Dia tidak pergi perang, ya, alasannya, ya, dia malas. Malas itu tidak boleh dijadikan sebagai satu alasan. Itu bukan uzur. Ya, itu bukan uzur. Ya. Jadi, ya, hal ini juga menjadikan, ya, Nabi tidak senang terhadap mereka. Jadi, ya, 3 orang ni, ya, akhirnya dia benar-benar, ya, menyesal, ya, dan dia bertaubat. Tapi, ya, itu terpulang pada Allah. Ya, imma yu'azibuhum wa imma yatubu alaihim. Sama ada ia menerima mengazab akan mereka, atau sama ada ia menerima taubat atas mereka. Itu terpulang pada Allah. Ya, Nabi tidak, ya, memberi jaminan. Terpulang pada Allah. Wallahu alimun hakim. Dan Allah amat mengetahui lagi amat bijaksana. Jadi 3 orang ini sampai Nabi, ya, tak nak, ya, bercakap dengan mereka. Ya, para sahabat pun, ya, tidak mau bercakap dengan mereka. Sampai mereka seolah-olah dah terasa dunia, ya, begitu sempit. Ya, semua tidak menyenangi mereka. Nabi tak senang kat mereka. Para sahabat tak senang pada mereka. Ya, orang-orang lah, mana orang-orang tak senang pada mereka. Ya, sehingga dunia ini dah rasa sempit buat mereka. Ya, maka dia benar-benar, ya, bertaubat. Ya, itu dikatakan terpulang pada Allah. Sama ada nak mengazab ataupun nak menerima taubat. Ya, itu keputusan Allah Ta'ala. Nabi tidak dapat memberi jaminan. Ya. Baik, ya, sekadar itu dulu untuk Al-Quran. Dan ada saya berikan latihan sorof, ya. Latihan sorof untuk diselesaikan. Balik kita kepada latihan sorof, ya, yang dah diberikan, ya. Ya. Baik, kita ulang kaji balik, ya. Contoh latihan tu. Kita masih bab khumasi, iaitu 5 huruf, ya. Jadi 5 huruf. Wazan yang dibagi dulu ialah sama dengan ta'allama,
tadoroba, ijtama'a, infajaro, ihmaro. Itu masih bab masih. Jadi latihan saya bagi iaitu tajamalah. Ya, tajamalah pula. Tahammala, sorry ya. Tahammala bukan tajamalah, tahammala. Bukan jim ya, tahammala. Daripada perkataan hamil, bau. Jadi mana tanggungan. Ya, tanggungan. Tahammala, bukan jim ya. Tahammala. Maknanya ia menerima tanggungan. Itu makna asal ya, menerima tanggungan. Kalau dah jadi wazan tu kena sesuaikanlah dengan wazan dia, apa makna-makna dia ya. Baik, sekarang kita teruskan dengan wazan tahammala ikut ta'allama ya. Jadi tahammala mudhari'nya ya tahammalu, masdarnya tahammulan, mulannya ta'alluman, tahammulan. Okey, amar tahammal. Ya, nahi la tatahammal. Ada dua kali ta ya, la tatahammal. Ta pertama tu tak engkau, ta domir. Ta kedua ta fi'il. Jadi dua ta lah, la tatahammal. Isim fa'il mutahammilun. Isim maf'ul mutahammalun. Okey ya. Nombor 2 dengan makna jahil. Jahil ni di sini tajahala dengan makna berpura-pura bodoh. Berpura-pura bodoh, tajahala ya. Buat-buat jahil. Buat-buat jahil. Pura-pura bodoh. Baik, wazan dia tadoroba. Jadi tajahala mudhari'nya ya tajahalu, masdarnya tajahulan. Amar tajahal, nahi la tatajahal. La tatajahal. Fi'il isim fa'il mutajahi. Mutajahilun. Isim maf'ul mutajahalun. Okey. Yang ketiga, wazan ijtama'a, ta tengah. I'tabaro. Ya, i'tabaro daripada mana ibrah, ibarat. Ya. Ibarat. Jadi i'tabaro, mengambil pelajaran. I'tibar, masdarnya i'tibar. Itu masdar tu. Ambillah i'tibar. Itu bahasa Arab tu. Mana ambil pelajaran. Ya. Okey. Kita teruskan wazan ijtama'a. I'tabaro mudhari' ya'tabiru, masdarnya i'tibaron. Itu i'tibaron tu masdar. Kalau kita waqaf, kita tak bunyi i'tibaron. I'tibar. I'tibar. Itu maknanya masdar ya. Dalam sebutan atau dalam kata-kata kita tak membunyikan i'tibaron, itu kita bersebut wazan i'tibaron. Tapi kalau dah jadi sebutan kita sebut i'tibar. Okey, amarnya ijtami. Ijtami kalau i'tabaro i'tabir. Nahi la ta'tabir. Isim fa'il mu'tabirun. Okey, isim maf'ul mu'tabarun. Okey, cantik. Nombor 4. Wazan infajaro. Alif nun fa jim ra, infajaro.
Daripada perkataan fajaro ada tambah alif nun. Infajaro. Wazan yang dibagi ialah inkosama. Ya, makna kosong, makna bagi. Ya. Kosmun. Kosmun tu makna bahagi. Jadi inkosama terbahagi. Infajarot terpancar. Wazan ni banyak makna ter ya. Wazan infajaro, inkosama ya. Ini banyak makna-makna macam ter. Dia ada perkataan ter. Ya, terpecah, terpancar ya. Macam inkasaro, telah terpecah ia. Macam tu ya. Okey. Teruskan ya. Inkosama mudhari'nya yankosimu, masdarnya inkisaman. Amar inkosim, nahi latan kosim. Isim fa'il munkosimun. Isim maf'ul munkosamun. Mana terbahagi, yang terbahagi, yang dibagikan. Macam tu. Okey, nombor 5, ni wazan nombor 5 ni saya dah bagi tahu. Madi amar sama. Isim fa'il, isim maf'ul sama. Dalam wazan 5 ni. Wazan yang kelima ni ihmarra. Ya, wazan ihmarra biasa berkaitan dengan warna ya, warna. Nah, sekarang yang kita bagi ialah izraqqa dengan makna bertambah biru. Daripada perkataan arzak. Ya, arzak ya. Maknanya ahmar, arzak, ya, aswad. Aswad hitam, ya. Jadi kalau aswad tambah hitam. Ya, kalau azraq ya, azraq ni maknanya biru. Ya, aswad hitam. Kalau iswadda, tu baru tambah hitam. Tengok. Daripada azraq, ya, azraq ni biru. Kalau wazan izraqqa kena tambah perkataan bertambah biru. Ya. Dia macam wazan yang akhir ni macam bentuk mubalaghah. Macam bentuknya mubalaghah sebab akhirnya dengan sabura ya. Okey, izraqqa mudhari'nya yazraqu, masdarnya izriqa, kan dia hidup. Jadi qaf tu dia hidup. Dua-dua. Izriqaqan. Amarnya sama dengan madi, izraqqa. Nahi la tazraqqa. Isim fa'il muzraqqun. Isim maf'ul muzraqqun, sama. Ya. Jadi kalau kita dalam segi makna, cuba dari segi makna yang akhir sekali. Yang akhir sekali kita katakan pen madi. Bertambah biru, cuba gunakan madi. Telah bertambah biru ia. Kalau mudhari' ia bertambah biru. Kalau masdar tiru yang orang sebelah. Bertambah kebiruan. Ya, bertambah kebiruan. Tambah kebiruan. Ya. Okey. Amar? Sama. Tambah oleh engkau ujungnya. Bertambah birulah oleh engkau.
Bertambah biru itu ada, tapi lah oleh engkau mesti ada amar. Kalau nahi, orang tu. Bertambah biru lah oleh engkau. Suruh orang tu tambah biru. Ya kita suruh orang tu tambahkan biru. Macam tu. Kalau nahi, jangan engkau bertambah biru. Ya, kita larang dia. Isim fa'il yang bertambah biru. Ya. Isim maf'ul yang ditambah biru. Ya, ada tambah ti ya. Yang ditambah biru. Baik, satu perkara lagi dalam bab khumasi ni. Ya, sebenarnya dia ada isim fi'il madi, ya, ma'ruf dan fi'il madi majhul, mudhari' ma'ruf dan mudhari' majhul. Sebenarnya dalam meletakkan fi'il madi majhul ni, ya, kita ambil ya daripada wazan yang ada, ya, yang dah dibuat tadi, iaitu ya perkataan tahammala, contohnya madi tahammala. Kalau nak jadikan majhul, undang-undang dia ingat tak majhul? Majhul undang-undang dia depan dengan bawah. Huruf bawah tu sebelum akhir. Jadi sebelum huruf akhir tu bawahkan. Contohnya ya tahammama tu jadikan mi. Ya, mi. Kemudian undang-undang dia depan dengan bawah. Jadi yang awal ada dua baris atas. Jadi bila dua baris atas kita depankan dua-dua. Jadi bunyinya tuhummila. Ya. Jadi tuhummila. Baris depan. Sebab madi, ni madi, ya, madi undang-undang dia depan bawah. Jadi yang bawah ni adalah huruf sebelum akhir. Mana huruf sebelum akhir mana? Mim. Jadi bunyikan bawah. Jadi kalau tahammala, mim bunyi bawah mi, kemudian taham dua baris atas jadi depankan. Kita depankan. Jangan ada yang atas, semua depankan. Jadi tuhummila. Ya. Jadi maknanya kalau telah menerima tanggungan ia, kita tambah di lah. Ya. Telah diterima tanggungan ia. Macam tu. Ya. Okey, ini satu. Nombor satu. Nombor dua, kita nak jadikan majhul untuk madi. Tajahala. Ya, huruf sebelum akhir bariskan bawah. Hi, jadi hila. Jadi yang awal baris atas kita kena depankan. Tujuh hila. Alif jadi waw. Jadi alif tu tujuh jadi ju sesuai dengan waw. Jadi letak waw. Tujuh hila. Tajim waw. Tujuh hila. Macam tu. Jadi kalau ma'ruf, taja, ja sesuai dengan alif. Kalau majhul, tujuh, ju sesuai dengan waw. Jadi letak waw, jim waw. Tujuh hila. Okey, itu nombor. Kena ubah. Tak boleh tuja. Balikkan depan juga. Tujuh hila. Jadi maknanya telah pura-purakan bodoh. Dipura-pura bodoh. Gasak je lah, asal bunyi. Kemudian nombor 3, iktabara. Kalau nak jadikan majhul,
bunyikan sebelum huruf akhir mesti bawah, ba jadi B. Yang A awal, dua-dua bariskan depan. Uktubiro. Uktubiro. Jadilah majhul. Ya. Uktubiro. Okey, nombor 4. Inkosama. Kalau nak jadikan majhul, sin tu bawah. Jadi unkusima. Betul? Depan bawah. Unkusima. Tapi kalau dia sulasi 3 huruf, depan bawah saja. Sebab dia tak ada penambahan huruf macam fa'ala, pu'ila, ja'ala, ju'ila, kan? Ja'ala, ju'ila. Jadi ini penambahan huruf, jadi kena 2 domah. Kalau inkosama jadi unkusima. Unkusima majhul. Baik, yang akhir ni ada beza lain sikit ya. Izroko. Macam mana nak jadikan majhul? Okey, untuk ikut kaedah dulu ya. Ikut kaedah yang asal dulu. Qaf ni ada berapa huruf? 2. Jadi kita bunyikan yang pertama sebelum qaf yang kedua. Bunyikan bawah. Ki. Jadi kiko. Kiko. Ini untuk pengetahuan ya. Kiko. Okey, yang awal bunyikan depan. Dua-dua. Uzrukiko. Okey, ini untuk faham dulu ya. Uzrukiko. Kemudian ya kaedah kerana adanya sabdu ya, uzrukiko lalu disabdukan saja tanpa bunyi ki. Jadi dalam tulisan bunyinya uzrukko. Uzrukko. Jadi majhulnya apa? Uzrukko. Macam tu. Tapi untuk mengambil asal pahaman, asalnya uzrukiko. Uzrukiko. Itu asal. Ya. Setelah dijadikan dari proses setelah diproses jadi uzrukko sebab ada sabdu. Tapi kena catatkan asalnya uzrukiko ya. Dalam tulisan dia tak uzrukiko jadi uzrukko. Cuba ulang sekali lagi. Tahammala jadi apa? Tuhummila. Tajahala. Tujuhila. Iktabara. U'tubira. Inkosama. Unkusima. Izrokka. Uzrukka. Uzrukka. Kalau ihmarra, uhmurra. Ya. Uhmurra. Baik, untuk mudhari ya. Untuk mudhari majhul ya, mudhari majhul depan dengan baris atas. Semuanya baris atas. Depan dengan atas. Baik, ambil yang dah dibuat ya. Tajamala mudhari'nya apa?
Ya tajamalu. Buat tanda merah kat situ untuk majhul, tak payah tulis baru. Buat tanda merah kat situ atau tanda lain yang membezakan. Kalau nak jadikan majhul, bunyikan depan awal, yang lain atas. Yutahammalu. Tambah depan saja. Malu. Yalah malu. Sebab mudhari'. Mudhari'. Yutahammalu. Yutahammalu. Kalau nombor 2, yuja yutajahalu. 3, mana bunyi bawah? Jangan bunyi bawah. Bunyikan atas. Bunyikan atas. Yuktabaru. Semua atas. Yang bunyi bawah, bunyi atas. Depan je bunyi depan. Yang awal. Lain atas. Lagi yang keempat, yankosimu, yunkosamu. Yang akhir, yazrokku, yuzrokku. Jadi itu penambahan untuk madi majhul dengan mudhari' majhul. Baik, akan datang saya akan bagikan lagi contoh dan buat sampai madi majhul dan mudhari' majhul sambung sampai madi majhul, mudhari' majhul. Wazan sama dengan yang lalu tapi hanya tambah lagi mudhari' majhul dan madi majhul dan mudhari' majhul, ya. Saya akan berikan nanti akan datang melalui WhatsApp lagi dia punya latihan-latihan. Dan untuk kuliah hari ini sampai ayat tadilah yang kita baca tadi. InsyaAllah kita akan sambung semula.